Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perdebatan pembangunan kuil eskalator Batu Capes di Malaysia semakin memanas. Saling menuntut antara umat muslim dan Hindu menjadi perdebatan antara netizen Malaysia. Satuan Tugas Kuil Hindu dilaporkan telah mengeluarkan pemberitahuan kepada LSM dan masyarakat untuk membuat laporan polisi simultan nasional yang hari ini tanggal 25 Januari pukul 11.30 pagi. Tujuan laporan polisi diyakini terkait dengan kontroversi baru-baru ini tentang kuil Hindu dan tindakan pihak tertentu yang menyebut mereka sebagai kuil haram, merusak dan membuat penganut Hindu kurang nyaman. Laporan polisi dianjurkan dilakukan di KL, Selangor, Negeri Sembilan, Perak, Penang, Johor, Pahang, Melaka, dan Kedah. Dan seperti inilah komentar masyarakat Malaysia menanggapi hal tersebut. Ibadah murugan sebenarnya sudah kuno. Budaya seperti kesatria seperti Sumeria ada milenias yang lalu yang terbukti dalam temuan lebih dari 85 benda besi seperti pisau, panah, pahat, kapak, dan pedang. Ditemukan di dalam dan di luar pemakaman Urs di Sipagalai. Beberapa dari jejak data kembali ke 3335 sebelum Masehi. Validasi internasional seperti laboratorium seperti Beta Analitik AS, Birbal Sahni Institute India, dan Laboratorium Penelitian Fisik Ahmed Abad menguatkan tanggal ini menggunakan metode AMS 14C dan OSL. Semoga Murugan membalas setiap perkataan orang Melayu, letakkan pada agama kita, Petrivel Murugeneke Arogra, balik India, ini perubahan besar. Yang beragama Islam selalu sibuk, hal agama lain buat apa? Jaga bangsa sendirilah. Terima kasih atas komen kamu. Saya selalu menyeru kenalan saya bersolat walaupun sekali. Fake profil. Macam kau perlu balik ke loji tandas. Yuk balik mana? Japan ke? Butuh jangan masuk campur hal ehwal orang Hindu. Balik bawah mak kau balik boleh. Kepala bapak kau mak kau hijau tak puas hati pergi report. Menyerah satu. You pun balik Indon ya. You pun campuran juga ya. Pergi balik Gaza pendatang. Yang beragama Islam selalu sibuk hal agama lain buat apa? Jaga bangsa sendirilah. Sebenarnya mereka sedang melewati batas mereka. Tak apa, mereka tinggal menghitung hari. Mereka hanya main-main dengan topik yang salah. Tuhan melihat. Sengaja tuh bro, takut kita rampas negara dia. Ada gerankah? Apakah Anda memiliki asuransi? Buat laporan polisi, komen di sini tak guna. Tanya bapak engkau beli tanah. Biasa yang berani komen macam ini eder fake profil. Tapi pakai fix sendiri or lock profil. Jadi jangan dulu sebelum komen. Sama juga kuil haram kot tanah orang asli dia orang kebas. Macam kau kebas tanah negara ni dari orang asli kan? Buat semak jalan je. Kau sembahyang Jumat tak semak. Ini setahun. Dia tiap-tiap minggu. Mabuk ketum hisap gam cap gajah. Lupalah dia bro. Inilah Nabi awak ajar hina bangsa agama lain. Kot kalau tak asal dorang tengok agama lain je terus trigger. Nanti keluarkan saman seperti yang kerajaan umum baru-baru ni pada yang buang sampah merata-rata. Dan denda Rp2.000 Malaysia. Nanti jangan sembang kosong pula. Hari itu di KLCC, masa hari Natal dan Tahun Baru sampah merata-rata juga masa itu pun sembang kosong je. Betul tuh tuan, harap-harap undang-undang tak berat sebelah kan. Kita tak mau kerajaan sembang kosong sahaja. Kena buktikan untuk menyedarkan semua masyarakat. Kenapa 2.000 bukan 20.000? Biarlah puas dan seronok. Kejap lagi komen sampah berlambak kat sini. Semoga pihak berkuasa boleh ambil tindakan juga. Dey jangan jadi sampah lah dey, dasar kicap. Sampah tak ada ubat, kan ada tongkat sakti. Masjid di tanah haram, masjid haram. Kuil di tanah ilegal, kuil ilegal. Kuil di tanah haram, kuil halal. Kepala bapak kau. Ialan bukan bro, dia minta mengucapkan kuti tempel tanpa izin. Ialan kuil kasta bawah memang seperti itu. Inggris dan Belanda mengajari mereka. Kuil haram, peduli apa kau ke dalam pun. Benda salah nak diperbetulkan lagi. Temkes
Jijir Hiritu bikin main melinting, siap suruh pergi kuil minta maaf. Padahal tak ada kaitan, siap puak-puak kau hina Tuhan kami, Nabi kami. Bila tu salah paham skor pun tak ada minta maaf. Ni kau bina rumah Tuhan kau atas tanah orang lain tanpa izin. Bina pula kita kubur orang Islam, nah acah-acah tersakiti pula. Kalau dah kuil haram tu haram jela. Nah buat kuil, belilah tanah, jangan bina kuil secara haram. Saya sarankan semua kuil haram dirobohkan tanpa sebarang pampasan. Mula-mula lilit kain kuning pastu terus jadi hak milik apa benda lah. Dah salah pun tetap nak menang. Cakal tu punya baik siap bang penampasan 1 juta. Kerajaan siap sediakan tanah untuk ganti. Tu pun degil lagi. Kau rasa Islam kat India sana tu dapat keistimewaan macam negara ni ke? Kau mencuri, orang panggil kau pencuri, kau terasa hati. Kalau tak nak dipanggil kuil haram, janganlah buat binaan di atas tanah orang lain. Sepatutnya korang semua ambil inisiatif semak semua kuil yang ada, kalau ada yang haram. Pencuri buat report kerana mencuri. Polis pula boleh terima report si pencuri, bukan nak tangkap dan dakwa si pencuri. Apa dah jadi Malaysia ni? Tata kelola kah? Tata ke laut? Sebab tu orang suh belajar tinggi-tinggi supaya jadi pandai dan tak menyusahkan orang. Ni takat belajar menipu membelit baik tak yah hidup dan ini. Menyusahkan betul. Mereka ni tak paham bahasa Malaysia. Tu yang payah. Yang gak buat kat tanah orang atau tanah yang bukan kuil punya siapa suruh. Lepas tu nak report polis. Jenis selagi boleh belit dibelit ini. Macam orang tak tahu undang-undang pula. Kuil haram tapi tak mengaku haram. Kalau tanah jadi haram, jangan suka-suka pacak kau punya kuil lah. Apa ini otak letak kaki buat kuil bukan tanah you orang punya lagi repot bodoh. Dah kau buat atas tanah bukan milik kau. Memanglah buat apa atas tanah tu jadi haram. Elokkanlah nama pun kuil haram. Beli tanah secara sah dan terpulanglah atas binaan kamu. Jika didirikan di tempat yang haram dan bukan milik, tetaplah haram, walau dolak-dalik alasan yang diberikan. Senang sindir agama orang lain, tapi bila disindir mengamuk pula. Kalau buat kuil atau tokong sekalipun masjid di tanah orang dan ada pemiliknya, bukankah itu menceroboh tanah orang? Dan dalam agama Islam itu dikira haram dan berdosa. Agama Cina dan India tidak diajar ke itu dikira haram mengambil tanah orang. Kalau macam tu, saya bersetuju dengan pandangan Cikgu Chandra. Istilah kuil tanpa izin kuti, istilah pun jadi isu. Kuti ni dah bunyi macam pati. Buat kuil atas tanah sendiri. Mentaliti bawah pada kucing dia orang ni. Masjid-masjid dibina atas tanah-tanah yang diwakafkan, bukan senang-senang pacak atas tanah orang secara haram. Pastu tuan tanah nak depa buat bising. Senang je ni, kau beli tanah kau bina kuil tinggi KLCC sekalipun orang tak marah. Orang bangga lagi untuk you. Dah ambil hak orang, memang haram lah. Kuil ada tax force, pihak Orbit Krok nak ikut cakap orang juga woi, kau punya doa tak makbul sebab ceroboh tanah. Macam-macam, pusing lagi pusing, sampai pening ca. Kaki mengalahkan haram, harus ditangkap pencuri tanah kerajaan dan menceroboh. Kuil haram boleh, kalau buat kuil dekat tanah haram takkan nak panggil kuil halal kot. Sekian dan terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa sholat dan zakat. Bagi orang mampu jangan lupa untuk bersedekah. Jangan lupa juga dukung channel ini dengan tekan tombol like dan subscribe. Serta bunyikan loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.